Like, Kalau nak, kau boleh pakai ni. Malah aku pakai apa tu? Ais. Aku pakai ni lah, supaya semua orang dapat yang bodoh-bodoh tu. Black Garden Depression Traveller. Traveller. Black Garden, honestly, it's a city breaker. Wasn't as bad as it was. Now, right? Now, you get expensive. You get expensive. Okay, depression, sheep, fleet. Depression? Depression. Boleh, dah. Darkness, hello darkness, my old friend. Go. Nice, bro. Nice, tak okay. Squares, worm, pyramid. Snake kan? Okay, depression snake. Snake dah. Dia baru punya ke worm? Worm. Sama lah, jadi korang faham lah, Syur. Worm universal. Sekejap yang tu. Wait, let me clear this. On the right. Okay. Nampak eh. Nampak dulu. Ini aku cleanse. Which queen white depression? Which queen? WC. Eh, on the way. Black. Tower, ship, Sava. Ship. Okay, shoot. Which queen dengan ship? Shoot now. Dah. Keep going. Tembak. Siap. Janji faham lah korang mana pandai lah. Dari tadi saat nak dorang nak time malam tu. Worm, shoot. Siap. Left. Go then. Okay, flower, fleet dengan ship. Fleet, okay. Okay. Hip sini, hip. Ada overlook tak aku nanti? Dan tembak kanan dulu. Ini enemy semua ni. Overload dah kat aku? Belum. Aku nak mampus. Aku have overload. Ada tu. Cleanser. Oh, nice. Come. Let's see. Okay, the next one. Square Earth Depression. Tunggu. Favor, Amir Hamdan. Kami. Aku bunuh Cliff dulu. Okay, dah mati lah. Tengok. Okay, there white earth snake. Naik tengah, siapa yang pegang tu? Naik tengah. Clean. Mana? Fleet dengan earth. Go. Dah habis. Cepat, letak.
Clear, clear ads. Nice, nice. Finally, mak dia play pokey per game. Okay, this will be the last secret room, eh? Ya, mampu kan, match. Repeat, eh. Kan, it's fucking hectic, kan? Macam bodoh, kan? Eh, fun, sih. It's fun, lah. No, if the jumping don't fuck us up, it's fun, definitely. Aku agree. Is the jumping make it unfun?